Beralih ke fokus sukan, jaga perseorangan lelaki negara Dato' Lee Chong Wei layak ke saingan Siri Super akhir secara merit selepas menghuni ranking ke-7 Siri Super berdasarkan kemas kini terbaru dikeluarkan Persekutuan Badminton Dunia BWF petang tadi. Kejohanan yang menghimpunkan 8 pemain terbaik dalam saingan Siri Super sepanjang tahun itu bakal berlangsung di Dubai bermula 14 hingga 18 Disember ini. Chong Wei yang menjuarai 3 daripada 6 kejohanan Siri Super tahun ini terbuka Malaysia, terbuka Indonesia dan terbuka Jepun mengumpul 43,510 mata untuk menduduki tangga ke-7 dengan pemain Denmark Jan O. Jorgensen menghuni tangga teratas apabila mengutip 65,440 mata. Turut layak ialah Victor Axelsen dari Denmark, Sun Wan Ho dari Korea Selatan, Tian Houwei China, Eng Ka Long dari Hong Kong dan Mark Zwiebler dari Jerman. Perebutan gelaran juara kali ini lebih menarik apabila BWF memberikan slot wildcard kepada bintang sensasi China Chen Long bagi melengkapkan kuota 8 pemain disebabkan statusnya sebagai pemenang pingat emas Olimpik Rio 2016. Sebagai rekod, Chong Wei sudah 3 kali muncul juara dalam kejohanan yang diadakan mengikut format Liga Sepusingan itu iaitu pada 2008 hingga 2010 dan 2013. Cabaran Malaysia di Dubai turut digalas beregu lelaki negara Guh Visham dan Tan Wee Kiong yang layak selepas menghuni ranking ke-2 Siri Super apabila mengumpul 62,630 mata. Sementara itu, cadangan memperkenalkan sistem pemarkahan baru. 11 mata berbanding 21 mata digunakan sekarang dalam kejohanan badminton adalah bagi menggalakkan pemain muda lebih kompetitif dalam permainan pantas. Presiden BWF Paul Eric Hoyer Larsen berkata badminton perlu kepada perubahan dan cabaran bagi memastikan sukan berkenaan terus menjadi antara sukan popular di dunia. Pemain juga mahu cepat memenangi perlawanan, lebih agresif dan ini menjadikan perlawanan bertambah baik, katanya kepada pemberita selepas melancarkan Liga SS Purple 2016-2017 hari ini. Sebuah portal sukan melaporkan sistem permarkahan 11 mata dicadangkan BWF itu menimbulkan pelbagai reaksi daripada pemain, terutama pemain nombor 1 dunia, Dato' Lee Chong Wei yang menyokong sistem 11 mata itu kerana ia memberi kelebihan kepada pemain berpengalaman. Sebelum ini, BWF memberi 2 pilihan di bawah sistem permarkahan baru. Sekiranya kedua-dua pemain mencapai 10 mata, iaitu dengan menetapkan kelebihan 2 mata atau maksimum 15 mata untuk menentukan pemenang. Mengulas lanjut, Hoyer Larsen bagaimanapun berkata tiada bukti daripada mana-mana kajian bahawa pemain senior akan memenangi lebih banyak perlawanan jika sistem permarkahan baru itu dilaksanakan kelak. Sekian berita edisi jam ini. Teruskan menonton Fokus hari ini esok di waktu yang sama dengan paparan lebih menarik, tepat dan terkini. Saya Dit Zaidi. Dan saya Zulaz Yusof. Sehingga kita bertemu lagi. Assalamualaikum, selamat malam dan teruskan menonton.